Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dari Residence Gunung Semanggol, kami menghadiri kenduri Walimatul Urus besok dan semalam. Maksud dari hari ini semalam datang. Saya berada di dapur di wing selatan, bilik air wing sebelah tu. Rumah tetamu 2 wing, rumah besar di depan. Ada 6 wing. Malam ni saya nak kongsi dengan saudara sekalian, sahabat andai, rakan Facebook, pasal peribahasa bertajuk Lembu punya susu, sapi dapat nama. Ini adalah kisah minyak sapi. Minyak sapi tu asalnya dia susu lembu. Tapi kenapa sapi dapat nama? Selalu sebut. Dia adalah pasal bagaimana orang susah payah, tapi orang lain dapat nama. Lembu yang mengeluarkan susunya, sapi dapat nama. Tapi saudara-saudari sekalian, di Malaysia memanglah begitu. Lembu yang mengeluarkan susunya, susunya kita proses dan menghasilkan minyak sapi. Tapi di Indonesia tidak. Lembu itulah sapi. Dia tak pakai daging lembu, dia panggil daging sapi. Maka sapi itu yang mengeluarkan susu. Lembu pada mereka adalah sapi jantan, tak ada susu. Jadi memang betul lah minyak sapi itu datang dari sapi. Tapi kenapa pula orang kata susu lembu? Ada satu lagi. Di Malaysia pun tak kena, di Indonesia pun tak kena. Saudara-saudari rakan media sosial sekian, minyak sapi ni di Indonesia sesuai lah, minyak dari sapi. Tapi di Malaysia bukan. Minyak tu selalu panggil minyak lembu. Tapi siapa nak panggil minyak lembu kan? Sebab apa orang tak nak panggil minyak lembu? Sebab lembu ni didoktrinkan, bukan, dianalogikan pasal Tuhan mereka, Tuhan orang India. Jadi kalau kita makan minyak lembu, marah dia orang. Malah kalau makan lembu pun sesuatu yang agak sensitif. Bukan tu je. Lembu ni selalu ibaratkan bodoh. Bodoh macam lembu. Takkan nak makan minyak bodoh kan? Orang tak nak makan. Keduanya, kerja macam lembu. Orang tak nak. Jadi minyak sapi dikata minyak lembu ni tak nak. Orang tak nak gunakan minyak lembu. Sebab konotasi lembu ni banyak. Bodoh macam lembu, ketuhanan Hindu. Jadi dia panggil minyak sapi. Ghee tu panggil minyak sapi. Jadi sekarang ni, siapa yang salah? Sapi ke yang mengambil nama, atau lembu yang klaim dia punya susu? Baik. Di Indonesia, betul, sapi. Minyak sapi. Sebab sapi yang keluarkan susu dia. Tapi peribahasa ni salah. Lembu punya susu pula. Di Malaysia, salah. Bukan sapi punya susu, lembu punya susu. Jadi patutnya pakai minyak lembu. Tapi tak sesuai. Saudara-saudari yang saya raikan. Jadi metafor susu, lembu punya susu, sapi dapat nama, sesuatu yang tidak baik, hodoh, buruk. Orang yang buat kerja, orang yang klaim kan. Yang perangai kita pun kadang-kadang macam tu. Kita tidak pernah sebenarnya meletakkan siapa yang bertanggungjawab. Kita nak klaim yang baik je. Kalau berjaya, kita lah ke depan. Ataupun kita nak menunjukkan diri, ada leverage untuk kita. Tapi kalau gagal, lari semua orang, lari. Tunggulah pemimpin yang gagal, pemimpin yang ditinggalkan, semua lagi. Tak ada peduli pun. Malah kalau gagal pun, dia tak nak menjawab pun. Ini bukan saya buat, ini pegawai saya. Pertanggungjawaban tu, accountability tak ada. Peribahasa ni pasal accountability, pertanggungjawaban. Bagaimana kita mengambil tanggungjawab apa saja yang berlaku bersabit dengan kita. Pada masa sama kita mengisytiharkan kejayaan orang adalah usaha kita. Dia juga kita kena bertanggungjawab. Apa juga orang buat, kita juga bertanggungjawab kegagalannya. Orang memang suka tompang kejayaan ni. Orang tompang nama. Kalau ada saudara kan, penyanyi kan, dia cakap lah, aku ada saudara seorang penyanyi, contoh lah. Memang macam tu. Siapa tu nak menceritakan siapa itu, dia akan kaitkan sesuatu yang kebaikan nama untuk dia. Tu anak penyanyi tu, tentu ni orang elok kan. Saudara-saudari sekalian, semuanya pasal numpang nama. Kita nampak pemimpin, hadiah lah, sumbangan lah, hadiah kecemerlangan lah, hadiah kecemerlangan pelajar SPM, biasa dengar lah ni.
Tapi tak merancang pun untuk mendapatkan bagaimana mencetuskan kecemaran pelajar tu. Dia dirancang macam mana meraihkan mereka. Sampaikan nak ke Mekah pun ada. Orang meraihkan mereka ke Mekah. Tapi malam ini besar-besaran. Yang pergi Mekah 2 orang je ataupun 5 orang je. Tapi yang hadir 1 orang, 2 orang. Makan sate kambing. Saudara-saudari yang kami rakyat, pada masa yang sama, kita juga mesti meraihkan kegagalan orang. Kalau orang gagal, kita bersabit dengannya, anak gagal, kita bertanggungjawab. Anak murid gagal, kita kena jawab. Bukan cakap, oh itu dia bodoh, bukan. Kita kena ambil tanggungjawab. Pemain bola sepak, pasukannya kalah, dia kena bertanggungjawab. Tapi ramai tak ramai pun kena jawab. Dia akan mengatakan, dia tidak dapat sokongan daripada kawan-kawan. Itu juga pengurus. Kalau pasukan gagal, kalau ada lah yang mengaku kesilapannya, handallah tu. Saya lah pemimpin, pegawai yang sering minta maaf atas kegagalannya, merancang salah. Kalau dapat jumpa, handallah. Saya biasa jumpa pegawai, biasa pegawai atasan saya, selalu minta maaf atas kesilapannya. Itu kita nak. Tapi tak ramai lah kan. Tapi kalau berjaya, dia ke depan. Biasa kan. Macam tu orang kan. Meraihkan kejayaan, apatah lagi bergambar bersebelahan dengan pemimpin-pemimpin. Berlari orang nak bergambar. Tapi kalau dengan yang kalah kan, pimpinan tengah tak ada orang peduli pun. Saudara-saudari yang kami sayangkan. Jadi kita ni kalau numpang nama, numpang dengan kegagalan sekali. Dengan numpang kejayaan je. Sebab walaupun susu lembu punya, sapi dapat nama, sebab susu itu dari lembu atau dari sapi sama je, kita tahu. Maksudnya jangan ambil kesempatan atas kesan orang, kita dapat nama. Saya nak cerita sikit penutup lah. Dia penutup dan cerita sikit. Peribahasa ni macam orang lain makan nangka, orang lain dapat getah. Tapi ini bukan pasal getah. Getah tu keburukan. Orang yang melakukan kesilapan, orang lain dituduh. Tapi ini lain. Peribahasa ni, lembu punya susu, sapi dapat nama. Bukan susu lembu atau susu sapi. Tapi bagaimana orang cuba mengambil kesempatan kejayaan orang seperti kejayaan dia. Pada masa sama, dia tidak pernah mahu bertanggungjawab kesalahan orang lain. Juga kesalahan dia, apatah lagi, kesalahan dia pun tanggungjawab orang lain. Macam itulah. Semoga peribahasa ini dapat memberi manfaat. Kita anak-anak berjaya, kita banggalah. Tapi anak-anak gagal pun, kita tetap bangga. Anak kita kan, kita kena melihat spektrum time anak ni, bukan masa tu, bukan masa SPM, bukan masa universiti, bukan masa kerja. Sepanjang kehidupannya, ada masanya dia tetap akan membanggakan kita. Dia susu lembu atau susu sapi. Darling, nak kata apa-apa? Sapi ke lembu ke kan sama. Susunya sapi, daging sama, daging sapi, sup sapi, rendang sapi, rendang daging sama juga. Jangan curi kesempatan ambil nama dah. Assalamualaikum dari Gunung Semanggul and berlatar belakangkan bunyi cengkrik. Assalamualaikum.